Alright, we meet again in 1.9 systematic error. What is a systematic error? Systematic error or error in measurement due to the condition of the measuring instrument or the state of the environment which the measurement are taken. Okay, dalam bahasa Malaysia ataupun dalam bahasa Melayu, kesalahan pengukuran disebabkan oleh keadaan alat pengukur atau keadaan persekitaran di mana pengukuran itu diambil. The reading taken is always bigger than the actual value or it is always smaller than actual value. Bacaan yang diambil sentiasa lebih besar daripada nilai sebenar atau ia sentiasa lebih kecil dari nilai sebenar. Systematic error can be caused by the zero error of the instrument and the instrument is being incorrectly calibrated. Kesalahan sistematik boleh disebabkan oleh kesilapan sifar instrumen atau ditentu ukur dengan salah pada instrumen. Okay. Systematic error are error that may be due to personal error of the observer. Okay, pada observer itu sendiri. Wrong assumption, incorrect calibration of the measuring instrument, zero error, which is caused by incorrect position of the pointer when an instrument is not in use. When you do a lab work or lab report, benda-benda yang mempengaruhi dapatan daripada lab disebabkan pengukuran, ini antara faktor-faktor yang awak boleh tulis dalam lab report. Okay, tambah dengan faktor-faktor lain. Okay, type of zero error, jenis-jenis zero error, we have positive zero error and negative zero error. What is a zero error? Zero error is defined as non-zero reading shown by an instrument while it is not measuring any object. To get the true reading, untuk mendapatkan bacaan sebenar, we need to subtract the zero error from the observed reading. The formula to get the true reading is obtain reading minus zero error. Okay, for example, this is what we call negative zero error. Okay, this one negative zero error. Why it become negative zero error? The pointer of the emitter does not place on zero but a negative value when no current flow. No current flow. Tidak ada laluan arus through it, melaluinya. Maksudnya kita tidak menggunakannya pun. Tetapi bacaan dia tidak kembali kepada kedudukan sifar. Jarum penunjuk tidak menunjukkan pada bacaan sifar. No zero error. Maksudnya tiada zero error. Maksudnya alatan kita bagus. So the pointer of the emitter placed on zero when no current flow through it. Maksudnya anak panah ini menunjukkan betul-betul pada ataupun selari dengan nilai sifar. Positive zero error. The pointer of emitter does not place on zero but a negative value when no current flow through it. Tidak ada lagi arus dibekalkan tetapi dah ada bacaan. Maka ianya dipanggil
Positif zero error. Kenapa? Sebab belum ada apa-apa lagi, meter telah menunjuk nilai bacaan. Ini garis sifar tapi meter dah menunjuk nilai, meter telah menunjuk nilai bacaan. Okey. So dalam buku ada practice question. Okey, kita tengok pada practice question ini. Find the reading of the ruler below in millimeter and centimeter. Soalan milimeter dan sentimeter. Dua jawapan yang perlu anda berikan. Okay. Pertama sekali, kalau kita tengok ni pada pembaris, bacaannya adalah menunjukkan yang warna hijau 3, garisan 3 di sini, 1, 2, 3 sengatan. Maka kalau bacaan dalam milimeter, maka kita akan dapat 33 milimeter. Maksudnya sepatutnya ni 10, 20, 30. So 31, 32 dan 33. Tetapi kalau bacaannya dalam sentimeter, ianya adalah 3.123. 3.3 cm. Seterusnya yang kedua, berapa bacaan ni? 4.5, 0.6, 0.7, 0.8 kalau diberi dalam sentimeter. Tetapi kalau bacaan dalam milimeter 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Okey. Okey. Bila kita menggunakan angkut vernier, kadang-kadang bacaan juga tidak memberi bacaan sifar. Apabila kita tidak menggunakan ataupun kita dalam keadaan tidak ambil apa-apa bacaan, antara bacaan pada main scale dan vernier scale tidak berada, sifar pada main scale dan sifar pada vernier scale tidak berada dalam keadaan selari, maka ianya memberi nilai bacaan zero error. Okey, contoh sini Figure below show the zero error of the vernier caliper and when it used to measure the thickness of a book. So, main scale memberi bacaan sifar, vernier scale dia dah ada bacaan. Okey, nampak? Dia antara bawah untuk sengatan yang kedua adalah selari dengan bacaan pada main scale. So, positive zero error. So, zero error equal to positive 0.02. Sengatan di bawah ni sentimeter. Okay, 0.02 cm. Jadi bila kita ambil bacaan seperti biasa, kita ambil bacaan mana yang pada kuliah yang lepas. So bacaan sebenar adalah bacaan yang kita ambil obtain reading minus zero error. So ini minus zero error, positif, negatif, so become negatif. So 5.65 tolak 0.02, maka bacaan sebenar 5.63. Okay, faham Kalau tak faham, mau ulang balik kepada nota kita yang lepas. Okay. Next, example 12. Okay. Yang ini fahamkan betul-betul, fokus tentang macam mana beza antara zero error positif dengan zero error negatif bagi vernier caliper. Soalan. The figure below shown another pair of vernier caliper with a zero error of minus 0.04 cm. Then the vernier caliper is used to measure the internal diameter of the boiling tube. What is the internal diameter of the tube? Okay. Dalam keadaan tanpa pengukuran,
maksudnya dalam keadaan vernier caliper kita dalam simpanan, maka bacaan telah menunjukkan ada zero error negatif. Kenapa negatif? Sebab bacaan main scale dengan vernier scale dah dia ke sebelah kiri, lebih tak selari. Maka apa yang kita perlu buat, teknik untuk vernier saja untuk zero error negatif, apa yang kita buat adalah kita terbalikkan kedudukan bacaan, permulaan bacaan untuk vernier scale. Macam mana? Okey, tengok betul-betul. Sekali lagi, sifar di atas tidak selari dengan sifar di bawah. Nilai sifar di bawah telah bergerak ke dalam, maka dia telah menjadi zero error negatif. Untuk zero error positif tak ada masalah. Untuk zero error negatif, teknik dia, awak boleh guna berbagai kaedah yang diajar dalam buku, tetapi saya menggunakan satu kaedah ini yang saya rasa lebih mudah untuk pelajar. Apa yang kita buat adalah kita terbalikkan. Sebelum ni sini sifar, sini 5, sini 10. Sekarang terbalikkan, sini sifar, atau sorry. Okey, sini sifar, sini 5, sini 10. Sekali lagi, hanya untuk kes zero error negatif di mana kedudukan bacaan bagi vernier scale diterbalikkan. Permulaan bacaan diambil daripada sebelah sini, bukan sebelah sini. Sekali lagi, hanya untuk kes zero error negatif bagi vernier caliper. Okey. Macam mana? Yang pertama, zero error kita diberi adalah negatif 0.04 cm. Dan saya kata baca daripada sebelah, kalau video sini dia terbalik kedudukan tangan saya, tapi saya kata kalau kita tengok kepada slide ini, daripada kanan ke kiri. Right. Kemudian bila kita ambil bacaan, sebelum tu kalau dia tak bagi bacaan negatif 0.04, cara kita baca untuk dapatkan negatif 0.04, maksudnya daripada kiri ke kanan. Okey, kita tengok di mana permulaannya. Sini. Okey, sini kita tengok sini vernier caliper, vernier scale. Okey, antara sifar dengan main scale tak selari. Sengatan yang kedua tak selari. Sengatan ketiga tak selari. Sengatan keempat. Okey, ini jadi kos sifar Ini 1, 2, 3, 4. Nampak? 4 ni selari dengan atas. 5 dah tak selari. 6 tak selari. 7, 8, 9 dan 10 tak selari. Okey. So bermula dengan sifar. Sifar 1, 2, 3. Okey. 4. So kita dapat negatif 0.04 cm. Kenapa kita letak negatif? Sebab negatif zero error dia melepasi nilai sifar pada main scale. Okey, so bacaan dia adalah reading equal to actual reading equal to obtained reading minus zero error. Okey, kejap saya tukarkan kepada point pada pen. Okey, so kita ada bacaan ini 2.8. Mana datang 2.8? So kita ada 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8. Sifar di bawah ini tidak melebihi 2.9. Okey. Jadi kita pakai 2.8 tambah. Formulanya adalah bersamaan dengan
2.8. Mana dapat 2.8 adalah obtain reading minus formula dia tolak actual reading, tolak zero error. So zero error kita adalah negatif 0.04. So dia akan jadi 2.8 tambah didarabkan dengan negatif time negatif become positif. So that's why jawapan kita adalah 2.89 cm. Okay. Faham? Okay, tapi pada seterusnya nampak dia dah tulis semula. So saya tukar balik kepada pen saya. So kita ada internal diameter ataupun actual reading, obtain reading minus zero error. So 2.8 minus minus ni. So minus dalam kurungan. So ini adalah this one is zero error negative. So the value is 2.93 cm. Okay. So zero error of micrometer. Okay. This one is no zero error. No zero error when zero on the thimble scale is in line with the horizontal line on the main scale. Sifar pada main scale dan juga thimble scale adalah sebaris. Positive zero error adalah, kalau kita tengok sini, kita buka vernier caliper ke bawah ke atas? Ke bawah. Ingat kita buka skru, ikut jam ke lawan jam. Ikut jam ke lawan jam. Ikut jam ke lawan jam. Okay. Jawab sendiri. Okay. So, dia dah ada bacaan, maka nilainya adalah positif zero error. Kita tengok di sini sengatan 1, 2. Okay, so positif 0.02 mm. When zero on the thimble scale is below the horizontal line. Nampak? Positif zero error maksudnya main scale dan zero sifar pada zero pada thimble scale duduk di bawah sifar di main scale. And then negative zero error. Okay, apa yang berlaku negative zero error? Zero from main scale and zero at thimble scale. Zero at thimble scale is upper than zero of main scale. Kalau kita tengok bacaan di sini, kalau kita baca daripada zero ke zero thimble scale ke zero main scale adalah 1, 2, 3, 4. Maka nilainya adalah negatif 0.04 mm. Okay, contoh sini ya. Zero error. Untuk micrometer tak ada masalah. Positif zero error, negatif zero error, dia tak ada masalah. Kita tahu true reading equal to obtain reading minus zero error. Kalau positif zero error tak ada masalah, negatif zero error, negatif darabkan negatif dia akan jadi positif. Itu kena berhati-hati takut cuai. Okey. So bacaan dia adalah 3.50. So 3.50. Ingat macam mana kita baca ni kita dapat 3.50? Sila kembali kepada video yang sebelum ini. Dan tambah, kenapa tambah? Okey, sini obtain reading bacaan sebenar. So zero errornya adalah dalam keadaan sebaris, sifar pada main scale, sifar pada thimble scale. Maka nilai di sini adalah kita baca 0.06. Macam mana dapat 0.06? Tengok balik video yang sebelum ni, maka kita dapat 3.56.
Okey. Bacaan yang kita perolehi adalah 3.56. Disebabkan zero error adalah 0, maka true reading equal to obtained reading minus zero error. Okay. Number 2, zero error positif. Positif kenapa? Sifar di sini dengan sifar pada timbre scale, sifar pada timbre scale berada di bawah. Paling senang kita katakan kita dah membuka, bergerak awal. Dia punya timbal tu kita dah mula putar. Seperti mula putar. Sedangkan kita belum lagi ambil bacaan. Jadi dia dapat 0.04. Sekali lagi bacaan pada obtained reading sama 3.56. Formula untuk true reading adalah true reading equal to obtained reading. So ni obtained reading minus, kebetulan sini adalah positif, maka tidak akan ditekal sebagai negatif. So saya tukarkan kepada pen. So contoh di sini. Okey, dia jadi 3.5 tolak asalnya positif 0.04. Negatif darabkan dengan positif, dia akan jadi negatif. Sebab tu kita dapat 3.56 tolakkan dengan 0.04, maka kita dapat 4.52. Next, zero error. Kenapa kita dapat negatif 0.03? Sebab sifar di main scale dan sifar di timbre scale, dia berada di atas. Maka kita dapat negatif 0.03. So formulanya, obtained reading adalah kekal sama. So formulanya adalah seperti biasa, true reading 3.5. Sekejap. Okey, saya tukar daripada pen. Okey, so 3.56 tolak minus zero error. So zero error kita adalah bernilai negatif 0.03. Maka negatif darabkan dengan negatif, maka dia akan jadi 3.56 tambah 0.03 sama dengan 3.59. Unit jangan lupa milimeter. Okey. Okey, harap awak dapat bezakan, dapat mengira antara zero error dan membezakan di antara situasi pada vernier caliper untuk case zero error negatif. Okey. Dan juga untuk micrometer tak ada masalah untuk zero error positif ke ataupun zero error negatif. Okey, kita berhenti di sini dan kita sambung nanti pada video yang seterusnya.